Nah, ambil satu pen dengan kertas. Cuba tulis nama yang pertama sekali terlintas di kepala kita. When you do something good for other people, it makes yourself feel good. Yes. So this is for you. Wow. Ini bagus ni. Ini nak buat kat mana ni? Dekat rumah orang-orang tua ke, orang-orang muda ke, kat rumah anak-anak yatim ke? Tak adalah. Kita nak buat dekat this little cafe. Memang meletup is the big thing now. Tapi the best part is the owner. The owner is very hot. Yes, yes. It's a Mambo Cafe. Oh, see? Ada tahu dah. I rasa kan? That's what I like about you. Tapi kan, ini mem tengok ni macam ramai sangatlah artis. Macam mana kita nak contact dia orang? Mem, contact Tizalia. Hello. Yelah, you kan kawan-kawan dengan artis-artis tu kan? Boleh percaya. Memang percaya sangat. Oh, tell you what, Zalia. You always come up with fresh ideas. Dan Mem sendiri pun macam, samalah dengan Mem. Kalau Mem punya idea, Zalia mesti setuju. Betul tak? Betul. Tapi buat masa sekarang ni, Mem tengah sibuk nak buat kerja ni sikit. Okay. Kena settlekan semua dulu. Later, kita jumpa. Kita discuss. Dia setuju, setuju dan setuju dan setuju. But then this is for you. Main baca dulu. Kalau apa-apa yang you're not sure about, just give me a call, okay? Oh, takkan ada yang tak suka, takkan ada yang tak setuju. Memang Mem setuju sangat-sangat. Mem, I love you. I love you too. See you later, yeah. Okay? Bye. Right.
So all I have to do is send the proposal to Makna, right? Awesome. Thank you so much for your cooperation. Yeah. Bye. Oh no, so sweet. Happy family. Yeah. Yep. Ya, Encik Fikri. Fik rindu kat dia. Ya Allah, Lia. Lia. Eh, apa ni? Sanalah. Fik ni. Poyo kan? Alah, Fik tak percayalah lakonan Lia kan? Alah, ni Fik lah, ni Fik lah. Percaya juga. Kan? Jom, Kak Mac. Yeay! Lagi Ana. Apa? Sebenarnya Lia Fik nak... Sekejap. Yalah, Fik. Lia yang nak minta maaf pasal Lia emosi hari tu. Lia, biasalah kan dia emo, lepas tu dia bising, lepas tu dia okeylah. Eh, tak ada apa-apa, dia okey. Yalah, situasi dah jadi awkward sangat. Boleh tak kita macam play-play normal? Boleh tak? Eh? Tak risau, orang okey. Biasalah. Sekarang ni orang dah jatuh tak nak tolong ke apa? Okey, okay, terima kasih. Tak ada apa-apa. Dia okey. So, maksudnya kita boleh jadi macam dulu balik lah? Boleh. Siang kat TV ada siapa lagi kan? Bukan Mami, ni bukan dia. Ni Lia. Lain. Faham? Pakcik. Lia. Cuba nak beritahu yang Lia nampak lain sekarang. Tak, maksudnya bukan tak okey, okey. Lain yang okey. Dia nampak lagi matang sikit. Mungkin sebab, tahulah mungkin sebab rambut dah pendek ke apa. Tapi okey. Suka. Okey. Berdiri aku tak lagi jauh. Mengapa teras tekupan jantungku? Selama ni kan, aku cuma nak dia berampus je dalam hidup aku. Dan aku cuma nak dia tahu yang siapa lagi hebat. Aku ataupun dia. Tapi bila anak-anak aku tanya kan, Zah, aku rasa sebab salah tau. Aku rasa macam, betul ke apa yang aku buat ni? Betul ke aku ni dah bersedia untuk lepaskan dia? Selama ni kan aku nak tanya kau. Ha? Kau sakit. Ada dia ambil tahu. Kat mana dia masa tu? Ya. Ya, aku tahu dia jahat. Ha? Aku tahu dia selalu sakitkan hati aku. Aku tahu dia selalu sakitkan hati anak-anak aku. Aku tahu tu semua. Tapi bila dia tak ada sekarang ni, aku cari-cari dia saja. Aku rindu dia, Oja. Kau rasa aku ni dah bersedia ke nak lepaskan dia, Jah?
diri aku lagi cemburu. Mai, apa yang terbaik untuk kau? Hmm? Kau rasa kau boleh tak hidup tanpa dia? Ataupun kau nak hidup macam biasa ni? Memang sepenuh hatiku. Aku tak tahu. Kuharapkanmu menyayangiku seperti aku. Indah! Hai! Hai! Fight lah, fight! Okay. Ah. Dek, sorry sangat. Sorry, ai. Aduh, itulah emo sangat itu. Aduh. Eh, you tahu tak? Sekarang ni semua orang cerita pasal you tau. Yang diorang cakap sekarang ni indah mutiara. Tak adalah, ini biasa-biasa je lah. Eh, nak berendah diri pula. I guess we are having you back in the team. What team? Eh, you tak tahu ke? Azlan tak cakap dengan you? Aduh, I rasa Lan ni mesti lupa. Okay, macam ni. I sebenarnya dah discuss dah dengan Lan, okay? Personally, I rasa you patut get back dengan gabar-gabar tu. You buat album dengan diorang. Seriously, I tak tahu apa-apa pun pasal ni. Tapi kan diorang dah ada dia. Memanglah ada dia. Tapi you tahu tak, dia tu, sebenarnya dia dah kahwin. Dah kahwin satu hal. Ini si ada anak tu. Kalau dia tu tak kahwin, tak ada anak, tak ada masalah. I boleh ambil dia. Ini Mak Jan. Okeylah. I kena pergi sekarang. Nanti apa-apa. Okay, calling it lah. Alright. Okay, take care. Bye. Okay. You nak apa lagi datang sini? Asal you tak cakap dengan I? Cakap apa? Asal you tak cakap yang producer nak I masuk dalam team ni balik. Record sekali dengan you guys. Sebab dia janda. Jam lah. Janda ni ada banyak kerja nak buat. Sorry. Hey! You belah boleh tak? You sengaja kan cakap jodoh depan ni? I tak sengaja lah. I dah kenal you lama lah, Indah. Tak payah tipu I lah. Yes. Memang producer tu nak you balik. Tapi kita orang dah bincang. Kalau producer tu tak nak dia, kita orang takkan sign. Sebab apa? Sebab dia tu tak selfish. Dia tak akan tinggalkan band semata-mata ke solo. Itu lo faham boleh tak? Pasal program tu, ayah minta dikeluarkan. Sebab you. The moment I dapat message dari Jimmy, cakap dia sakit. Everything is so clear. Banyak lagi benda penting kat luar ni yang I kena settle. Masa I buat decision nak pergi solo dulu, sebab I nak buat you proud. You sendiri yang cakap. I have to stand up for what I want. So, tapi you ada nak support I? Ada. So, I took the challenge. I pergi seorang-seorang. Tapi kat sana, I tak happy macam mana I dengan gabar-gabar dengan you. Yes, I buat silap. But I really miss you. You faham tak? Jauhi aku.
Where do you think you're going? No, where do you think you're going? I dah boleh balik dah. I dah boleh keluar, nak balik. Baru masuk terus boleh balik. Doktor cakap apa? Doktor cakap, Jimmy, you dah boleh balik, you dah boleh beram, you dah boleh apa semualah. So, I nak balik. I dah boleh balik. Betul. Betul, sayang. Aku kesian, fotografer Soho kan. Dah discharge pun tak ada orang nak datang ambil dia. Tak apalah, kita balik sama-sama nak. Jom. Melo. You? Yup. Tanya sikit boleh? Banyak pun boleh kot. Where are your parents? Oh, my parents ada diorang dekat Sabah. Diorang uruskan bisnes kat sana. Why you asking me? Tak adalah, si Indah kan. She knows so much about your family. Kita ni yang tak tahu. So, sekarang ni you pilih kasih ke? Hello, nak pilih kasih kenapa pula? Okay, fine. Indah tu because dia close dengan my sister. So, that's why lah. Tak, yang you tanya I ni pun, beraya sangat nak kena family I pun, untuk apa? What for? Bukan you nak masuk dengan I pun kot. Tak ada jamming ke? Jamming mana ada? Asal tak ada pula. Korang kan dah lama tak jamming dengan Indah tu. Kenalah create chemistry tu, kata orang ni tak? Oi, lain macam lengkok bahasa intonasi tu, marah ke? Muka saya dia nampak macam marah. Ha, tak nampak saya tengah sengih-sengih ni nak koyak pipi ni, ha? Sayang juga awak kat gabar-gabar, ya? Tapi itulah. Seluruh warga gabar-gabar pun sebenarnya sayang kat awak. Itu pasallah diorang tolak kontrak itu. Pasal tolak? Sebab Lan cakap kalau nak gabar-gabar, kena sekali package dengan dia. Tak ada dia, tak adalah gabar-gabar. So, nasiblah. Kena cari company lain lah. Hai, sengih. Tak adalah. Masa terharu pun ya. Rasa macam dihargai, no. So, maafkan Lan lah. Dengan girlfriend, ex-girlfriend dia yang ting-tong. Alhamdulillah kan. Ah, macam ni kan bagus bermaaf-maafan. Musuh jangan dicari, rezeki ada di mana-mana. Ya, makan. Makan bau makan.
ni. Tak boleh slow ke turun tangga tu? Askar mana ada jalan dalam hills? What are you doing here? Tak ada apa, just tulis punya speech tu malam ni. Eh, siapa kata ada slot untuk you buat speech? Hello, you cakap apa ni? Eh, Sasa malam ni gig I, okay? You tengok bedrock kat luar tu nama siapa sebesar-besarnya? Jimmy tau, bukan Zalia. Tapi sekarang ni yang buat backdrop tu siapa? Cik Zalia juga kan? I tak kisah. Jadi malam ni konsert-konsert I lah. Memang kan. Pun. Tapi yang penting sekarang ni please go home, mandi-mandi and handsome sikit. Eh? This is your night kan? And forget the camera. And tonight is not about orang. You know, you takut gambar orang. It's about you. Asal moody je ni? Kenapa muka macam cukup penyek? What's wrong? Masalah ni? Yelah, you. Kenapa? I tak ada pun jemputan untuk projek ni. Lepas tu, I tak ada contribution pun. You cakap apa ni? Siapa cakap you tak ada contribution? Siapa cakap you tak ada dijemput? Hey, you kenal I berapa lama? I baru feeling-feeling nak happy-happy dengan kawan I semua malam ni, okay? So, I tak nak you macam ni. Kim Singa datang. Senyum. Tau. Ya, yeah, okey. Senyum. Tak cukup. Okey. Okey, baik. Saya nak kembali, saya nak siap-siap, saya nak kembali. Sebelum ini, saya nak baca. Saya nak tutup sekali. So, you make sure you datang, okey? Sini datang tau. Baik. Datang. Cepatlah sikit, abang dah siap dah ni. Lailah, lip gloss lah, apa benda lah. Cepat sikit. Haa, kat bawah. Bye. Nak pergi mambo, ada konsert malam ni. Jom mah sekali. Mambo konsert. Tak boleh lah. Mama tak biasalah dengan bising-bising ni. Apa kata malam ni kita pergi dinner? Tak boleh mah sebab konsert malam ni konsert penting. Jom mah sekali mah, please sekali ni je, kali ni je, please please please. Anaklah, mama dah tu. Apa pergi konsert? Mama masih muda lagi lah. Kat sana tu ramai lagi orang tua tau. Semua yang bertongkat datang. Jom lah. Dah. Jom. Jom lah je. Dah siap. Jom. Apa dia bawa pergi dia? Emma. Bye-bye. Aifik, nak pergi mana tu? Nak gamak ke depan ni. Nak pergi main bola, ada show lah ni. Hey, habis tu tak kena nak bersalam ke? Hmm.
Siapa nak pergi kolej, Mak? Hai, Maklah nak pergi kolej. Ni Mak nak ambil fashion designer. Kenapa? Tak boleh ke? Boleh. Boleh je. Mak, boleh kan? Saya. Bye, Mak. Bye. Eh, nanti balik Mak cerita, ya? Cucuk kat London tu dia ni. Okeylah, biasa nak. Haah, sikit tak ajak aku kan. Itulah kata ni. Eh, jemputlah masuk kat situ pun. Oh my god. Oh. Donna Lim, hi. I'm Rosanna. Nice to meet you. Rosanna, thank you so much for coming, Tom. Thank you for having us. Okay, it's by donation. I'll be mana kau tak dua lagi? Tak nampak queue panjang ni. Saya sediakan tiga. Mesti ada two. Yang lain mana? Mana kau tak pick? Mana kau tak yang lain? Fik nampak dia bawa naik atas tadi. Mr. Don, I'm so sorry, but this is my brother, Tengku Azlan. He will show you to your seats, yeah? I just have to settle, but I have to handle everything, kan? Okay, go Zalat, go Zalat. Don? Okay, sure. Silakan, silakan. Right? Tak payah dulu ni, nanti saya pergi check lah. Okay. Gembira dalam hati saya. Sedapnya mami dia ni. Best sangat. Boleh nak dengar mami nyanyi hari-hari. Jana suka? Sukalah. Kalau Jana ada kat sini, mami nyanyi banyak-banyak untuk Jana, sayang. Bestnya, mami. Jana kan tengok gambar mami ni tau. Mami pun nak tengok, sayang. Mami cantik sangat. Jana sukalah. Ya ke? Mami cantik sangat. Mami cantik macam siapa? Cantik macam perempuan murah. Tak cakap dengan gua. Nak cakap dengan anak gua. Kas, please. Nak cakap dengan dia buat apa? Lu nak ajar dia macam mana jadi perempuan murah ke apa? Lu fikir lu siapa nak panggil gua perempuan? Perempuan murah ni lah yang mengandung kan? Perempuan murah ni lah yang jaga lu. Lu bagi gua apa? Lu bagi gua sakit. Lu tak payah nak buat gua rasa kalut lah. Eh, bagi gua, lu perempuan yang paling hina sekali. Jadi gua tak nak lu dekat dengan Jana. Lu faham kan? Jana cakap sama. Gua tak payah ulang kan? Jana! Kas! Diamlah. Kas! You must think that I'm really evil, right? It's not that. It's just that you have to understand the situation. The fact that you're here trying to look for money and the fact that you're Mem's niece and that you're a mother, I respect that. The fact that you helped me out with this fundraiser for my best friend, Jimmy, I appreciate it. Thank you. Doesn't mean we're friends, okay? Okay. And you better not mess up my show, okay? You're supposed to sing, you know, and you're crying and you're in your voice. So, and don't... You're messing up your face, your mascara's running. Can you pass me the bulk, please? Okay. And please no shouting, this is a fundraiser for cancer. Thank you. Beza kawan, sahabat dan teman. Ada yang kata kawan tu adalah penghibur kita yang selalu buat kita senang hati. Sahabat pula adalah orang yang akan duduk dan berdiri bersama-sama dengan kita, ketawa dan menangis sekali.
nak tipu lah. Afiq bagi tahu aku lah. Kau boleh buat sesuka hati kau kat tempat ni. Ha? Ya, sorry, Mami. Sorry. Aku mati-mati ingat kau dah berubah. Rupanya sama aje. Jangan teman. Teman adalah gabungan kawan dan sahabat. Dan bila digabungkan semua ni, dia akan wujudkan satu perasaan yang sangat indah. Perasaan yang duit tak boleh beli. Perasaan yang mampu keringkan air mata. Perasaan yang buat kita lupa yang kita ni ada masalah ke? Saya dah cakap dengan mak dah pasal dana, pasal duit ni. Mak cakap mak tak pernah tahu pun pasal benda ni semua daripada arwah ayah pun. Sorry uncle eh. Saya lebih percaya dengan mak saya daripada uncle tau. Kalau kau tak kacau daun, aku dah couple dengan dia lah. Dia dah couple, aku dah cakap. Dia cakap apa? Ha? Ke kau yang syok sendiri? Rasa tu. Buat alasan itu ini, lepas itu menyusahkan semua orang. Eh, you ingat I'm you... I'm not quit from the band! What? Mr. Moon? Yes. Ini dia band leader Gabar-Gabar, Azlan. Azlan. Kau dah agak dah. Thank you, kena tarik keluar kedai malu. Mencuri kat kedai orang itu tak malu. Siapa mencuri? Kamu dah cakap orang kan? Sekejap aja ingat yang abang boleh handle rumah ni. Konon ni nak jadi man of the house. Look what has happened. You... Well done, abang. Lia. Dia cakap apa ni, Lia? Itu Fik. Dia sayang kat Fik. Lia. Lia pun tahu Fik dengan Lan macam mana. Kita orang kawan rapat dah lama dah. Daripada kecil, Fik kenal Lia daripada kecil. Fik tak pernah anggap Lia lebih daripada... Adik. Korang yang sama ke ataupun ada jatuh cinta dengan siapa-siapa ke ataupun terjatuh-jatuh ke? Tak adalah jatuh sangat sama ke. Mungkin kadang-kadang benda ni pun nasib seorang kot. Itu je yang kau nak cakap. You guys are busy. So tak ada peluang nak cakap. You datang juga. Of course saya datang juga. Dinda. But I really miss you. You faham? Jadi, carilah teman yang baik untuk kita mengejar cita dan cinta kita. Congratulations sebab our label dah setuju untuk sign up juga. Jangan ingat kau pandai sangatlah. Ini bukan hukum mati. It's not even life imprisonment. One of these days, I'm going to get out. Sooner or later. Well, I'm prepared for that. Tengku Kamarul. Have fun in there. Baik, cari teman sekarang. Sebab hujung-hujung nanti, kita akan seorang-seorang balik. Betul tak?